Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah atau Ketengah mempercepatkan penganjuran Tahun Melawat Kenyir dalam usaha membantu memulihkan ekonomi pengusaha yang terjejas susulan pandemik COVID-19. Pengerusinya Datuk Razali Idris berkata, jadual asal penganjuran program itu pada tahun 2022 tetapi ia diawalkan ke tahun depan selepas sektor pelancongan di Tasik itu terjejas teruk akibat pelaksanaan PKP. Menurutnya, pelbagai program telah diatur bagi merangsang semula ekonomi pelancongan di Tasik itu. Ia termasuk pesta memancing pada musim monsun yang akan disenaraikan dalam kalendar Tahun Melawat Kenyir 2021. Beliau yakin pesta memancing yang dijadualkan bermula Oktober hingga Disember mampu menarik lebih ramai pelancong untuk datang ke Tasik Kenyir. Jelas Razali, acara itu diadakan 3 bulan berturut-turut kerana sepanjang tempoh itu, ikan dikatakan paling banyak berkumpul di tasik buatan manusia yang terbesar di Asia Tenggara itu. Saya jangka kalau kita betul-betul plan, kita betul-betul promote yang 12 bulan tu ada event, saya jangka 2021 tahun melawat Kenyir, kita akan achieve 20,000 sebulan pelancong purata. Dan pelancong di Tasik Kenyir ni kena tahu, weekend dia ada, Jumaat, Sabtu, Ahad, itu memang peak. Yang Isnin, Selasa, Rabu, Khamis ni dikurang sikit. Menurutnya, bagi menarik kedatangan pengunjung pada hari bukan puncak antara Isnin dan Khamis, pengusaha pelancong di Tasik itu disaran memberi potongan harga antara 20% dan 30%.